kok nih yang kaya orang pembeli ini nih. Oh, kalau jadi aku mau ini, kaya pandori. Itulah sebuah video memaparkan, seorang anggota JPJ mengalami kecederaan apabila diserang ketika bertugas. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, anggota JPJ mengekori sebuah lori sebelum mengarahkan lori tersebut berhenti. Sebaik sahaja berhenti, dua orang lelaki turun daripada kenderaan dan mula melakukan provokasi ke atas anggota JPJ tersebut. Setakat ini belum ada kenyataan rasmi daripada pihak JPJ ataupun polis berkaitan kejadian tersebut. Jangan buka, jangan buka. Oh ni yang kena nak balik ni. Oh kalau jadi aku mau balik kan kepala ni. Ya sat sat. Ah sat sat. Ya sat. Ini kena balik ni. Tengok ni. Ha. Kain kita kena balik. KCP 912. Duduk ni rumah pemah ni. Anak ni ke kemas eh? 2 juta. Apa nak apa? Tengok video dekat. Apa? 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 Apa?